Anda ingin menceburi bidang makanan tapi tak tahu nak mula dari mana? Ada perancangan tapi tak tahu nak kembangkan perniagaan? Nak tambah ilmu dalam pensijilan yang berkaitan dengan industri makanan dan minuman? Saya, Nurul Izzajeh dari SIRIM STS Sdn Bhd boleh membantu anda dalam memberi tunjuk ajar serta rundingan berkaitan pensijilan-pensijilan dalam industri makanan seperti halal atau keselamatan makanan seperti GMP, HACCP, Food Safety Management System ISO 22000 dan perundingan lain yang berkaitan dengan perniagaan makanan anda. Sila layari laman web SIRIM STS atau melalui aplikasi SIRIM STS untuk temujanji anda.